cari kereta rosak. Kami di hujung kawasan berbatu Pantai Kelebang. Menggalakkan segala bentuk usaha baik mencegah maksiat selagi tidak bercanggah dengan peraturan atau menyalahi pendekatan Jabatan Agama Islam Melaka JAIM. Namun, mereka perlu ada struktur pentadbiran agar apa yang berlaku dapat dipertanggungjawabkan selain melindungi ahli daripada kejadian tidak diingini. Itu kata Ketua Penolong Pengarah Bahagian Penguatkuasaan JAIM, Datuk Rahimin Bani. Beliau berkata demikian ketika mengulas mengenai usaha Street Islah Melaka yang secara sukarela melakukan rondaan sekitar Melaka pada waktu malam hingga awal pagi bagi mencegah perbuatan maksiat. Sementara itu, Biro Dakwah Street Islah Melaka Muhammad Faiz Matnoh berkata idea menggerakkan inisiatif itu adalah berdasarkan kepada perkongsian ahlinya. Ini semua tim cegah maksiat Street Islah Melaka. Sungai Melaka bersih daripada maksiat.